Tak semua dah. Reloading. Semua here? Tak atas ni je? Kena beli dulu semua. Oh yo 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 yo. Boleh aku dah masuk dulu. Tak semua sini dek dan kali. Lol lol. Tu tower, tu tower. Mana? Mental. Resource. Dari fuse. Bot ya, bot, bot. One enemy remaining. Bot ya. Oh. Wow. Wow. Don't need me, bro. Spike planted. Together, ya, together. You have grenade, bombot. Reload. Back side. There. Besides me. Besides me. Aduh. Can top dari. Enemy. One enemy remaining. Spike planted. One enemy remaining. My old friend.